Segmen ini dibawakan khas oleh Mi Maggi. Mi Maggi senang dimasak, asap dimakan. Hai korang, okay, hari ni kita tahu hari ni hari ibu. Jadi kalau hari ni biasanya kita akan buat surprise atau kejutan untuk mak-mak kita. Kali ni Lufa nak buat lain sikit sebab kakak Lufa yang sulung, Sarah Dina, kalau mama tak ada mama dulu sangat penting ataupun tak ada dengan kita orang, Sarah akan ganti tempat mama untuk masak. Tapi kali ni Lufa nak surprise kakak Lufa, Sarah Dina. Lufa nak masak untuk dia. Kita siap-siap masak kat dapur. Kalau kan Lufa memang sekeluarga memang suka makan Maggi Curry. Since Mother's Day ni kita nak buat special sikit, iaitu Maggi Curry Cheese. So macam mana nak buat, bahan-bahan Lufa dah sediakan dah semua. Cheese ada, kubis, carrot, bawang. Jadi kita nak masuk bahan-bahan ni dalam air panas. Dan kita masukkan ini. Bila dah buat, kita nak masuk Maggi. Sebentar nak tunggu ni, kita boleh makan kacang dulu lah. Okey, yang special ni untuk Maggi Curry Cheese ni, lepas dah siap, masuk dalam mangkuk, kita kena letak cheese on top of this. So, Lufa nak pergi surprise Sarah sekarang. Sarah! Happy Mother's Day ni Maggi ke buat? Sempena hari ibu ni, ucapkan terima kasih sebab jaga adik-adik, jaga kita orang daripada kecil. Sama. Tolong mama, susah bayar. Banyak rasa sikit boleh tak? Kena cuba sebab sedap sangat-sangat.